saya sayang kamu. Ya Allah, ya Tuhanku, kau mudahkan rezeki kami pada hari ini, ya Allah. Kau selamatkanlah kami di dunia dan akhirat, ya Allah. Kau selamatkanlah kami di darat dan di laut, ya Allah. Amin, ya Allah. Kami kalah kami terbesar, ya Allah. Amin. Ya Allah, berikan kami rezeki yang telah kau sediakan kepada kami, ya Allah. Selamat pagi dan salam sejahtera. Jam kabin lekang eh. Okay, kembali kita di Atif Fishing. Okay, kita bersama Atif. Amin. Okay guys, malam tu malam tu. Malam. Pagi tu. Pagi tu. Ahmad. Ya. Yeah. Dua. Hah? Kim, kamu tu suji. Dua. Ber. Dua. Abang Azri. Ya, yeah, steady tak orang. Habis. Habis. Ini bisa 30 gram. Kena semayam. Dam. Adam. Fokus ya. Ambil gambar. Dua. Apa tu? Enggak fokus kulit kaki cuma. Eh, hey, aku lagi apa cover macam ni. Sama tu dia lewat. Sentak. Aku nak tahu tu. Aku rasa dah aku bukan itu. Sehat. Hei, jumpa lagi. Apa waktu ya? Cari selepa hari ni. Pas. Lima tinggi je. Hello, cik. Cepat pak. Semut. Ada apa? Ada sliding. Okay guys, sudah berada di bot. Nampaknya cuaca alhamdulillah cantik. Alhamdulillah. Macam tu dah. Guys, this guys. Alhamdulillah. This cuaca sampai apa? Ya. Terima kasih. Apa nama abang? Ida. Okey. Untuk tekong kita gitu. Ida. Ida. Kita kampung kita. Si. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma inni a'udzu bika. Amin. Terasa kasarnya di bawah itu. Uish. Hai, lu cukai. Benda ni. Sebab tu.
Apo, first strike of the day. Awal-awal pagi. Nice. Hah? 150. 150 gram. Kerapu, kerapu. Alright. Dia dah kumpulan ikan bah. Bukan dia. Tadi dah senyum. Nice lah. Jadi lagi lah. Mat you, mat you, mat ngatan you. Jangan begini. Bukan jik yang semua suka satu jik. Kalau boleh ni. Jik yang tiba. Mula tadi kita. Biasa aja. Jadi mau kena pergi. Wah. Wow. Yeah. Ya, cerita yang sebulan tu aku kan dengar. Eh, paling miss. Kenal kau, Kim? Satu. Kaput leh. Kerapu. Ya, be. Kau main berat eh. Oh, bim sah matanya, pis. Oi, makan ketamnya, John. Ha? Makan ketamnya. Ketam. Oh. Oh, asyik full hu. Bismillahirrahmanirrahim. Makan, makan. Peace. Ikan, oh ikan. Kenapa tak makan jik? Macam mana aku nak makan? Sin tak kuat sangat. Sin tak kuat sangat. Ah, ada ikan di bawah. Moga dimakan. Oh, game, game, game. Wow, wow. Jangan, jangan kuatlah dam. Kali tu naik. Ada drag, ada bunyi. Yes. Barau. Sebarau. Barau. Oh, depan, depan dan lepas. Si sampai dah sah. Sagai ya. Oi, putih. Oh. Hey, hey. Oh. Ti. Yes. Unlock. La alhamdulillahilladzi. Ha? Ringan. Aku main pas. Oi. Wah, watak te. Nangkut dah. Ikan ikan. Bon, ikan ikan. Oi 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 oi. Oi, ilek ulek. Ilek. Oh, tak ada.
Buat sebelah. Oi, oi. Leg, leg, leg down, leg down. Besok leg kau jalan. Jalan. Oi, oi. Oh, putus. Demo tak kena bari. Kita bob tu lah. Tiga-tiga bot di satu tempat yang sama. Sabar, sabar, sabar. Aduh. Kim, Kim, Kim. Lepas kah? Itu dengan nasa saya, Rik. Ada untuk dipotong. Ada untuk dibagi. Kita bagi sama rata. Allahu Akbar. Semuanya kau. Oh. Pahal. Hey. Lock tu. Gemixus. Shimano. Sudah naik ah. Putih, putih. Yeah. Tangguh, tangguh, tangguh. Yeah. Wow. Eh. Eh, tangguh, cepat. Lagi di bah, lagi di bah. Kaut, kaut. Cute lu ya. Tengah, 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 tengah. Take off, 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 take off,
Ada untuk dipotong? Ada untuk dipotong. Jangan. Ya. Yang kali lagi. Asri, slow je Asri. Slow je. Pelak nempuh ha. Pilih lowing. Lihat ini. Ini kawanan Ebe. Slow ke? Asli slow. Kelaknya nyambar. Tim. Okey. Okey tekong. Si jauh tu. Pan. Yo. Pan yo. Pan yo. Pis tali ya. Sana. Mau pis dah. Ini yang asyik lama tu. Ini dekat tu. Ya lah. Ini yang dikontrol dekat belakang tu jat tak. Oh, baik. Hook. Ah, tu nampak tu. Ha, tu. Ah. Sudah nampak. Sikit je. Aku yang sudah nampak ya. Mantap.
Tali siapa ya? Ah, ya kau situ. Situ. Kau landing ya? Landing gi kau. Ah, dah. Jangan dipaksa, jangan dipaksa. Jangan kau paksa dia. Tadi yang datang ada ya, ada. Jangan kau paksanya. Mungkin kau push lah. Alah, siapa pegang itu? Okay, nice. Efek gua sampai. Aku simpan peluangnya tu. Kau ni kita jauh lah. Baru ke salam cium lagi. Cium dulu. Ambil gambar, ya, lucky strike lah. Ambil lucky strike. Lucky strike 255, geng. Oh, kita support sini lah. Nikah itu. Sudah nampak. Makan dalam. Oh, bukan fall hook. Telan habis. Oh, telan habis. Telan habis, guys. Bomber 120 gram. Thank you, Teh. Peace off, peace off. New beast, guys. Ya, ini kita dapat semua. Bila kau dah masuk bawah. Kau. Kau.